Assalamualaikum. Lori Volvo FN12 V2. Lori ni masalah dia. Ai tak nampak lah. Lori ni masalah dia. Lori mampu dah le. Gapo dah panggil? Lori mampu dah lagi ya. Dia menggunakan gear auto. Lepas tu pai angin bocor. Lagi dia mampu dah lagi giap. Dia pula giap auto. Bila nak start balik tak boleh nak start lah. Lepas tu, tu lah kita buat gini kira kan eh. Kita cabut coupling dulu. Nak terapu lah sak coupling speed giap tu. Apa tak musim ke lah. Mungkin ada giap. Lepas tu nak ingat kau nak buka cover atas speed giap. Tapi fikir-fikir mula. Kita buat rawat game ya. Suruh driver masuk. Apa dia panggil? Masuk free gear. Free gear boleh main. Patut gear boleh. Patut buat game ni pun. Apa? Gapa dah? Oh, trust tak di start tak direct. Kira kita tak api bateri tambah. Jika suwi start tak. It start it boleh-boleh. Bereh. Tak payah buka cover tu. Tak payah buka cover atas pinggir tu. Mari ni tego. Kereta baik juga. Oh, tu buat rumah dia. Oh, siapa gelas. Sekarang ini kemahal yang ada. Lepak itu dia. Lepak apa? Gapain ya? Kapling? Oh. Ejah mula teracek balik lah belakang. Ni bocor ni. Ni bocor ni. Palo. Palo bocor. Palo ni atas ni. Demo tu kabate ah molek. Bak royan ni. Betul tak kali lagi. Penat ya kat gua ni kapling ho. Nung. Perih. Derek. Jom. Eju perih bocor tu. Bunyi eju perih bocor tu. Eju perih. Eju. Depe pula. Woo. Depe. Mereh ha.